dalam hubungan, is it penting untuk lelaki belajar mendengar? Kadang-kadang isteri ni dia nak meluahkan saja kan. Betul. Is it true? Yeah, it is true. Sometimes, sebab tu kadang-kadang isteri atau wanita dia suka kongsi dengan kawan-kawan, right? Mereka tak kongsi dengan suami sebab suami kadang-kadang tak bagi respon yang mereka nak. So what kind of response sebenarnya? Show some interest. Yeah, show some interest, right? Sebab kadang-kadang, sebab kalau you tengok wanita dengan wanita, bila mereka bercerita, you tengok mereka very attentive, mereka dengar, dia like, ya, macam tu kan. Tapi bila you share dengan lelaki, tak semestinya husband, right? But even kawan lelaki, kadang-kadang you tengok macam okay lah, like, okay, macam mana you nak solve like things like straight away to solving, ataupun macam tak minat lah, kenapa you all nak gosip pasal benda ni and things like that, right? So, atau kita tengok phone, so it shows that you are not here with me, right? Kehadiran, your presence is not here. So I think yang paling penting bukan saja mendengar, tapi kehadiran. So bila wanita datang bercakap dengan pasangan, selalunya mereka nak rasa your present. So put down the phone, don't look at the TV, just listen. Itu pun dah cukup sudah. Just But listen. she have to choose the right timing juga kan. Takkanlah macam husband tengah tengok bola, yang I nak cerita kat you ni. Yeah. So that's very common. Betul. Yeah. Selalunya lelaki dia kata, tapi timing tu tak betul. Tu masalahnya. Then selalunya wanita akan tanya balik. Isteri dia selalu tanya balik kalau dalam couple session. Then when is the right timing? Right? Bola ke air yang penting? Betul. Akhirnya tu yang digompe, right? Sebab masalahnya bila, let's say if the wanita tu bagi you, okay, you tengok bola dulu. Then when will you come and find me, right? Bila you akan datang bagi masa untuk saya, right? Adakah selepas bola? Kadang-kadang selepas tengok bola, then dia buat benda lain, main game pula. Then lupa pula nak patah balik untuk comfort wife yang tengah nak cerita and things like that. So that's the problem usually. It's not that wanita tak suka lelaki buat their own activity or their thing. It's just that usually they don't come back. They don't come back. Dia tak tunaikan janji in terms of I will listen to you later. So itu yang lelaki pun perlu pandai, is that kalau you tak dapat dengar sekarang,